Kalau anda tengok tulang-tulang berserakan dan merasa pelik kenapa lampunya terang, kasar dan tak realistik, itu bukan silap teknikal. Itu sebenarnya strategi. Tulang-tulang berserakan bukan teater realisme. Ia bukan nak buat anda rasa, macam betul lah, macam tahun 1950-an. Tidak. Tulang-tulang berserakan menggunakan pendekatan teater epik. Maknanya, lampu bukan untuk cantik, bukan untuk memberi mood dalam drama. Lampu digunakan untuk membongkar, bukan untuk menghias. Dalam tulang-tulang berserakan, lampu putih, lampu terang digunakan. Ia bertujuan untuk menyerlahkan kekerasan zaman darurat, menolak ilusi nostalgia, menyuluh penonton supaya melihat sejarah secara kritis dan menunjukkan bahawa apa yang kita tonton adalah pembacaan semula sejarah, bukan reenactment sejarah. Lampu kasar memang sengaja kasar sebab realiti politik masa itu memang kasar. Itu melambangkan seperti pencerobohan kuasa kolonial. Dan lampu tiba-tiba gelap, itu lambang penangkapan mengejut. Itu mengingatkan bahawa kita juga sebahagian daripada sejarah yang diwariskan. Warna dalam cahaya dalam babak-babak tertentu bukan untuk cantik. Itu sindiran kepada kuasa, sindiran kepada tawaran yang menggoda, dan sindiran kepada struktur rasuah yang mengikat rakyat. Bagaimana dengan lampu malap dan tidak konsisten? Itu pula adalah simbol bahawa dunia yang retak, masyarakat yang hilang arah. Dan dalam tulang-tulang berserakan, lampu tidak disorok. Lampu spotlight, LED, semua ditonjolkan sebagai sebahagian daripada bahasa penceritaan. Brad mahu penonton nampak mekanisme. Tulang-tulang berserakan meneruskan tradisi itu supaya kita tidak terlena oleh emosi tetapi terjaga oleh pemikiran. Jika anda menonton tulang-tulang berserakan dan terasa lampunya pelik, itu kerana dunia yang dipentaskan memang pelik. Penuh konflik, penuh propaganda, penuh realiti yang tidak stabil. Tulang-tulang berserakan tidak mahu anda percaya pada ilusi. Tulang-tulang berserakan mahu anda bertanya, berfikir dan menyoal semula sejarah. Kerana tulang-tulang itu masih berserakan dalam memori bangsa.